TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Syukran jazilan jami' al-musyahidin Wa syukran aydan li idha'atil didik TV Wa khususan li tulab wal mu'allimin Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ila bernamish Tariq ila najah SPM 20 Wahid al sana ta'alamul maddah uh, Al-Quran wa Sunnah Hari ini kita nak belajar berkaitan dengan subjek pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah SPM. Tapi sebelum tu, murid-murid sekalian, jom sama-sama kita patuhi SOP, pakai pelitup muka, jaga penjarakan fizikal dan jangan lupa sentiasa kita pakai cecair pembasmi kuman agar kita tak terkena jangkitan wabak COVID-19. Baik. Hari ini subjek SPM Pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah. Anda mesti nak tahu kan siapakah guru yang akan bersama dengan kita? Jom kita saksikan profil guru kita Marhaba, kaifa hal ustaz? Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ismail Karim? Ana Ayub Muhammad Ali. Masya-Allah. Min ayul madrasah Ana ustaz? Ana min uh, sekolah menengah kebangsaan Station 18. Oh, sahalah. karib. Ah, dekat okay. sekolah ustaz kan? Alhamdulillah. Baik ustaz, al-yawm yeah. Al maddah uh, al-Quran wa sunnah. Hari ini kita nak belajar tentang subjek uh, pendidikan al-Quran dan as-sunnah. Yeah. Tapi sebelum tu ustaz, Ha jom sama-sama kita buat SOP terlebih dahulu. Silakan ustaz. Okey, terima kasih Haiman. Hmm. Okey. Kita pakai cecair okay. pembasmi kuman. Baik ustaz dah saya pula. Okey, silakan. Bila kita dah pakai Ustaz, barulah kita boleh buka pelitup muka kita ustaz. Oh, okey. Baik. Ah ha. dan kita kena pastikan sebelum kita buat apa-apa ustaz kita kena pakai cem, pembasmi kuman ni yeah, sebab ni. kita tak nampak kuman tu berada yeah. di mana tapi jangan Insya buang merata-rata simpan di tempat yang selamat kalau ada bekas tu lagi elok macam saya saya akan letak dalam poket saya okey baik ustaz okay. hari ni tentang uh, pendidikan al-Quran dan sunnah tapi yang menariknya ustaz uh, mengajar di sekolah harian Ya. Ah, nah. dan saya pun uh, teruja juga bila sebab biasanya subjek ini diajarkan di sekolah sekolah agama, ya, ya, ya. SMK, ASMP ya, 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 dan sebagainya. Ya. Tapi yang menarik ustaz mengajar di sekolah harian ada kelas agama. Betul ustaz? Ya, betul-betul. Mm -hmm. Apa cabaran dia ustaz? Okey, cabarannya ialah uh, kita nak memastikan pelajar mm -hmm. dia betul-betul eh, menghayati apa yang uh, kita ajar okay. supaya menjadi seorang pelajar yang cemerlang mm -hmm. di samping dapat berbakti kepada Ya keluarga negara mm -hmm. dan sebagainya. Mhm. Mm Baik okay. Ustaz, Ustaz dah berapa tahun berkhidmat sebagai Oh, saya alhamdulillah setakat ini uh, sudah sampai 21 tahun. Masya-Allah, 21 tahun lama sungguh. Tapi Pasti banyak Tapi yang rasa tak puas. Tak puas Aa, lagi. sebab kita seronok <laughs> mengajar kan. Ah, jadi sebab itu kita rasa masa tu tak tak terasa, tak terasa berlalu ya walaupun 21 ya, tahun. Ya betul. Dia tiba-tiba oh je oh, saya dah mengajar 21 tahun dan anak murid saya ramai yang dah berjaya alhamdulillah oh. Allah akbar, Wah, seronok kita ya, dengar ya, ya, Ustaz, ya, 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 Ustaz ya, ya. Dah lama mengajar ni pastinya Allah limpahkan barakah uh, kepada guru-guru ya, kita. Amin. Baik Ustaz, uh, kita nak perkenalkan murid-murid yang akan bersama dengan kita pada hari ini. Jom kita saksikan Ustaz. Ah, okay. uh, dah bersedia dah murid-murid yang akan menyertai kelas kita pada hari ini. Baik. Ha, uh, kita nak berkenalan dengan mereka Ustaz. Ya, ya. Boleh kenalkan diri sikit tak bermula daripada Sarah. Okey Sarah. Ah, uh, sila kenalkan diri Sarah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Toku Maisarah binti Toku Syarif. Okey, seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Anwar Mahdiah binti Rotin Okey yang okay. uh, ini seorang pelajar yang hebatlah. Okey. Oh, okay. Ainul ha, okay. Yeah. Ah, nampak uh, bukan nakal lah yeah, Ya, tak adalah. <laughs> <laughs> Okey, uh, Husna. Dia yang suka ceria lah, sangat yeah. ceria pelajar wow. ni ya. Okey. Uh, Husna, boleh kenalkan diri? Husna. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hmm. Nama saya Widaus. Oh, ah, okay. ah, ini ah, uh, mak dia ustazah lah, Maknya oh. sangat. Oh, uh, PQS juga. Oh, okay. betul patutlah ah. nampak anaknya pun macam ustazah juga. Ah, Okey, bagus. <laughs> Okey, seterusnya okay. Uh, Nurul Asyikin. Silakan. Nurul Asyikin. Assalamualaikum. Nama saya Nurul Asyikin Fazana. Okey, seterusnya. Ah, Okey, itu, okay, itu saja. Baik, <laughs> <laughs> eh, seterusnya. Uh, Ahmad Amar, ah, wakil lelaki. Amar. ah, okay, okay, Amar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya, Amar. Mm -hmm. Dia ni di, antara pelajar yang suka masuk gym lah. Oh, ah, okay. Oh, tapi dia, dia tak tunjuk sadar oh, lah tu. Dia, dia tunjuk simpan. tu sadar dia. <laughs> Okey, dan yang terakhir sekali. Okay. Ah, siapa yang belum? Ah, Aiva. Silakan. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Mar Adi Al-Mawqis. Terima kasih. Okey, okay. selamat datang anda semua ke Didik TV. Hari ini kita dalam program Road to Success SPM 2021. Anda semua dah bersedia ke belum ni nak ikuti kelas kita pada hari ini? Cuba cakap, sedia? Yes. Oh, awas semangat eh. jawab yeah. sedia. Tapi sebelum tu Ustaz, kita tarik nafas dulu. Kita berehat seketika dan kita kembali selepas ini. Tarik Ilan Najah SPM Ishrin Wahid Wahid Ishrin kembali selepas ini. Nak tahu tak cara untuk merawat penyakit hati? Kita boleh merawat penyakit hati dengan muasabah diri. Contohnya, pada waktu malam, kita boleh merenung kembali apa yang kita lakukan sepanjang hari. Supaya pada hari esok, kita boleh memperbaiki diri untuk yang lebih baik. Selain daripada itu, kita juga boleh bertaubat untuk merawat penyakit hati. Didik TV KPM Didik TV KPM Tariq Ilan Najah SPM Ishrin Wahid Wahid, Wahid Ishrin Mayusad, hari ini kita dalam subjek pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah Kita bersama dengan Ustaz Ayub bin Muhammad Ali berpengalaman 21 tahun Ustaz, pasti banyak kenangan, banyak sejarah yeah, yeah. dalam uh, pembelajaran Ustaz ataupun pengajaran Ustaz sebagai seorang guru saya. Uh, dan pada saya ini keadaan yang cukup mencabar bila uh, subjek agama ini diajarkan di sekolah harian, tapi saya yakin dan percaya murid-murid uh, yang berada bersama dengan kita ni bukan biasa-biasa Ustaz. Anak ustazah pun ada. Yeah, ha, betul. Tengok kita ada ni macam uh, Ustaz juga ni, Ustaz Amar. <laughs> Okey. Ah, uh, baik ustaz, tanpa melengahkan masa lagi, jom sama-sama kita mulakan uh, kelas kita dalam subjek Pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah. Silakan ustaz. Okey. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, uh, untuk permulaannya, saya bercadang uh, untuk menerangkan kepada murid-murid uh, yang di luar sana, uh, apakah uh, format, ya, aimannya format peperiksaan yang uh, pelajar kena tahu. Sebab itulah uh, pelajar kena Akhirnya nanti sebab mereka belajar Mereka akan diuji Dan itu merupakan satu pengetahuan mm -hmm. Jadi uh, boleh saya tunjuk Aiman uh, ya Se Dari segi format dia mm -hmm. Okey ini secara ringkas Jadi format uh, ini adalah Untuk kertas PQS 5227 stroke 1 mm -hmm. Untuk format baru KSSM 2000-2001 Jadi kalau tengok kat sini Dia ada dua dua uh, dua, Apa? Kertas? dua kertas dua kertaslah uh -huh. okey pertama kertas satu okey yang kedua kertas dua okey cuma bezanya ialah untuk kertas satu I ayah mean, dia hanya uh, bertulis uh -huh. dan kertas dua dia adalah lisan yang akan kita uh, uji uh, sehingga bulan uh, septembernah uh, tahun semasa lah Okey, jadi untuk kertas satu, saya, saya, saya akan terangkan kertas satu dulu lah sebab itu yang berkaitan dengan kita punya uh, pembelajaran hari ini. Ya. Okey, okay. jadi kertas satu ini bertulis, okey, dia ada mengandungi pelbagai respon. Mm -hmm. Okey, sama ada dalam respon terhad atau terbuka. Okey, terhad ni maknanya jawapan pelajar mesti mengikut apa yang ada dalam buku teks. Okey. Okey, respon terbuka maknanya pelajar boleh menjawab dalam bentuk yang munasabah. Mm -hmm. ha, jadi kalau uh, pelajar boleh menjawab yang munasabah dan relevan... ah uh, maknanya uh, jawapan itu boleh boleh diterima. Okey. Okay. Dan uh, seterusnya untuk bahagian uh, bertulis ni uh, para pelajar juga uh, okey uh, yang ada di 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 mid ya. Mm -hmm. Okey. Uh, dia ada bahagian A dan dia ada bahagian B. Ya. Bahagian A ni ada 20 soalan pelbagai bentuk. Okey. Ah uh, contoh isi tempat kosong ah uh, kan padankan berdasarkan jadual. Okey uh, satu soalan satu markah. Mm -hmm. Jadi kalau 20 soalan 20 markah. Mm -hmm. Dan yang agak mencabar ya, yang mencabar ialah pada bahagian B. Mhm. Mm uh, okey di mana mereka akan di, diberi ataupun uh, akan dijawab uh, akan menjawab Empat uh, soalan. Empat soalan maknanya empat bidang. Okey. iaitu uh, pengajian al-Quran Pengajian Hadis, kemudian uh, Ulum Quran, Ulum Hadis, dia sekali, kemudian Akhlak dengan Akidah di satu soalan. Okay. Uh, cuma terasnya ialah di sini ialah untuk bidang Al Quran dan Hadis. Sebab itu dinamakan Al Quran dan Al Sunnah. Hmm. Uh, yang soalan tiga dan empat itu bercampur, mix. Yeah? Uh, mana bidang dalam pengajian Al Quran Sunnah itu antaranya ialah jadilah Ulum Quran, Ulum Hadis dan sebagainya. Mm -hmm. Okey. Dan wajaran markah dia. 100 markah. Oh, ah begitu. Jadi pelajar kena jawablah semua. Okey, tapi nanti dia akan dibahagikan dengan bahagian uh, dua lah. tapi saya rasa tak tak perlu saya cerita sekaranglah sebab dia okay. ada kaitan sangat uh, uh -huh. untuk sekarang ni. Okey, kemudian eh uh, saya teruskan uh, tempoh menjawab eh uh, 2 jam 30 minit. Ah, boleh tahan juga tu lama uh -huh. dia kan. Jadi kalau 2 jam 30 minit mungkin kita boleh anggap beginilah. Uh, untuk objektif uh, bahagian A setengah jam. Okey. Kemudian kita ada baki lagi empat bidang maknanya masing-masing 30 minit. Oh. Ha, jadi cukup untuk 2 jam 30 minit. Ah ha, okay. Dan uh, kaedah penskoran dan sebagainya dia dalam bentuk lah, dikotomus, analitik dan holistik. Mm -hmm. ha, ini mungkin benda yang asing tapi dikotomus ni maknanya satu soalan satu markah. Okey. Analitik ni maknanya dari segi pemberian markah ni secara detail sikitlah. Mm hmm. Okey. Dan holistik ni maknanya secara umum mengikut professional judgement guru itu sendiri. Mm hmm. Ha. jadi maknanya uh, bila pelajar menjawab soalan tersebut, maknanya mereka akan menjawab mengikut cakupan konstruk ni. Mm hmm. Cakupan konstruk ini maknanya mereka akan menjawab semua DSKP KSSM tingkatan tepat okay? dan tengah lima. ah uh -huh. ha, begitu. Ha, rasanya jelas kot okay. ya? uh, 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 kalau nak tanya. Amar, uh, kalau dua jam setengah tu cukup ke tak Amar? Cukup, cukup. cukup tak agak-agak dua jam setengah tu. Cukup. Uh, cukup, rasanya, cukup, eh? kalau, eh? Uh, rasanya kalau pelajar yang yang bersedia yeah. Uh, insya-Allah dia uh. mencukupi sebab uh, dia satu bahagian tu 30 minit 30 minit uh, eh. sebab itu mereka pun senyum je kan ah oh, uh, betul, uh, betul uh. ada <laughs> <they> confident <laughs> ya yeah? Baik, uh, tadi kita ada tengok uh, aras rendah, aras sederhana dan aras tinggi Ustaz. Uh, jadi uh, kalau kita fokuskan kepada aras rendah dan sederhana pun rasanya kita dah boleh skor dalam subjek ini. Ya betul, hmm. saya setuju Aiman. ya. Jadi maknanya uh, untuk pelajar yang di luar dan juga uh, penonton, uh, kenapa diadakan aras? Aras ini tujuannya adalah untuk mendiskriminasi... Uh, mendis uh, Tujuan aras adalah untuk mendiskriminasikan calon. Okay. Ha, supaya nanti pelajar kan kita berhadapan dengan pelajar. Contohnya Betul. saya berpengalaman 20 tahun mengajar. Kita mm -hmm. berpengalaman ada pelajar yang menyelesaikan tugasan, ada pelajar yang mungkin dia ada masalah dia ada tak hadir dan sebagainya. Jadi kalau kita tak ada aras ni. Akhirnya nanti kita tak dapat diskriminasikan calon. Oh. Jadi kalau calon itu menyelesaikan tugasan, tak ponteng, selalu aktif dalam kelas. Mm -hmm. Sudah tentulah dia dapat menguasai dua ini tadi. Yang okay. aras tinggi tadi. Uh -huh. Yang mana aras rendah ini mereka tak dapat, tak dapat menguasai dua itu. Mm -hmm. Itulah maknanya dari segi... Uh, objektif kenapa diadakan uh, ujian atau pentaksiran. Ini kalau nak lulus tu memang boleh sangatlah ustaz ah, sebab ah, uh, lima, yeah. Uh, lima uh, kita sebutkan rasionya lima ini uh, 50. kita dah boleh lulus dah. 50 markah oh, 50 maksudnya. Okey ini 30 markah. ya, hmm. uh, jadi jadi berapa? Uh, campur 3 jadi 80. 80. Oh. Uh, itu itu dia punya rasional dia oh, begitu. okay. begitu. Uh, Okey. jadi kalau pelajar uh, kata PQS ni senang atau susah? Bagi saya, uh -huh. kalau dia sudah belajar daripada tingkatan 1 sekolah rendah sampai sekarang, why not dia tak boleh dapat 50 tadi? Uh -huh. Cuba kita tanya sikit, Usna, okay. macam mana? Senang ke tidak PQS ni? Senang uh, kalau faham. Oh, senang ah, kalau yeah. faham eh. Oh, jawapan tu pun bagus. Setakat ni faham tak, Usna? Ustaz Ajar? Uh -huh. Ustaz faham ke tidak uh, setakat ni yang Ustaz Ajar? Uh -huh. Usna? Usna? Ah, ah okey. Okey. Amar ah. boleh. Stekan ni saja boleh. Ah okey, alhamdulillah. Oh, <laughs> okey. Okey, baik Ustaz, boleh terus lagi? Ah okey. Okey, jadi uh, maknanya uh, ini adalah satu salah satu daripada bentuk uh, format instrumen yang pelajar perlu tahu. Sangat penting. Supaya nanti bila mereka tahu, mereka dapat bersedia bagaimana yang sepatutnya mereka akan kuasai. Contohkan, kalau dia tahu pengajian al-Quran dan hadis satu benda yang penting, sudah tentu dia akan fokus dengan baik. Ha, nanti kita boleh aplikasikan pada soalan-soalan yang saya akan tunjukkan nanti, Insya Allah. Mm -hmm. Okey. Okey. Mm -hmm. Jadi dia ada uh, dua kertas uh, dan dia ada instrumen ujian bertulis dan ujian nisan. Okey yeah. untuk tambahan uh, mm -hmm. para pelajar di luar dan juga Aiman sendiri. Kertas kedua ni ialah lisan sebenarnya oh lisan, lisan. dia kena uh, hafal ke Ustaz? hafazan 60 markah oh, okay. dia ada tilawah dan hafazan uh -huh. ada tilawah dan juga hafazan cuma untuk uh, hafazan yang menariknya ialah mereka kena menghafaz uh, surah Yasin dan surah As-Sajadah Okey. Ha, jadi hmm. itulah antara rutin dalam kita masyarakat di Malaysia Untuk surah Yasin yang sejadah kan hmm. Kita ada kenduri ke apa ke Sekurang-kurangnya nanti mereka bila keluar daripada hmm. sekolah Mereka boleh menguasai dan mengetuai Sama ada di keluarga mereka sendiri ataupun dalam masyarakat Tambah pula Ammar ni ni imam jadi ah, hari Jumaat tu dia baca surah sejadah tu. Betul. Kan? Jadi <laughs> rasa je tak ada masalah lah. Ah, Ammar ni uh, antara pelajar yang rajin lah. Alhamdulillah, okay. kan? Okey, Amin. Okay. InsyaAllah berjaya. Sebab tu dia ceria je kan. <laughs> ah, okey, Alhamdulillah. Okey Ustaz. Okey. Hmm. Boleh kita terus lagi Ustaz? Okey. Mm -mm. uh, yang ini uh, akhirnya nanti dia akan dicampur dua, dua kertas. Uh, jadi pemberatannya seolah-olah yang ini menjadi lapan 80. Okey. Okey, yang ini menjadi 20. Oh, ha itu. itu nanti. Okey, Ustaz. Pemberatan hmm. dia lah akhirnya nanti ya. Ada yang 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 sebab kita nak pastikan pelajar dapat 100. Hmm. Okey, dan dimasukkan dalam markah uh, semasa ataupun PQS sama dia, dia layak dapat A+ e dan sebagainya. Ha, uh, uh, tak boleh diabaikanlah kita semua. Ya, dimana, tak boleh diabaikan. Hmm. Dan uh, untuk pelajar, pelajar di luar dan juga Aiman sendiri. Sebenarnya hmm. ini adalah pengiktirafan. Oh, markah yang mereka dapat itu sebenarnya pengiktirafan. Hmm. setelah apa yang mereka usahakan sebelum ini 2 tahun kan, mereka mm -hmm. menghafal, datang sekolah, okey, bermujahadah, okey, tajemuh kan. Jadi ini satu pengiktirafan dan mereka mereka harap pengiktirafan inilah yang menyebabkan mereka akan dapat menyambung pelajaran ke ataupun ialah maknanya kalau dia bersama masyarakat uh, dapat A+ itu menunjukkan bahawa dia memahami asas mm -hmm. yang perlu ada pada sukatan yang mereka pelajari. Betul. Ah ha, boleh hiduplah. Mm -hmm. Kan kita pun sedirikan ai mana. Uh, kalau kita tengok zaman kita sekolah dulu kan. Bila kita dapat SPM apa yang kita belajar sebenarnya itu yang banyak membantu kita. Betul ah ha, kan. Mm -hmm. ha, jadi mudah-mudahan begitulah hasrat uh, kebaikan uh, kenapa uh, sebegini di, di di apa direncanakan mm -hmm. untuk pelajar-pelajar kita yang mengambil pendidikan al-Quran dan al sunnah Paling tidak ustaz uh, yang harapan kita ni husnanya sarah yeah. Alia ni... Satu hari nanti bakal berkeluarga juga ustaz. Ya betul, ha, betul paling paling kan. tidak ha. uh, mereka ni boleh ajar anak-anak baca Quran ya, ya. dan sebagainya. Betul paling ke kurang... tidak? Senyum ustaz. Ya, ya. paling kurang pun <laughs> boleh ajar suami atau isteri masing-masing kan. Oh ha, betul. kan paling okay. kurang kan permulaan. Ya betul. Baik ustaz, boleh kita terus lagi? Okey. Mm -mm. Secara umumlah saya cerita ya. Uh -huh. eh. Maknanya Allah Taala memberikan kepada manusia okay. uh, fujuraha wa taqwaha. Hmm. Benda kata jahatlah lah ya, mana? Jahat hmm. ataupun baik memang uh -huh. ada dalam diri kita. Uh -huh. Kan? Uh, niat jahat, niat baik itu memang lumrah dalam kita. Okey. Dan Allah sebut sini, maka berjayalah, beruntunglah orang yang dapat menyucikan. Oh. Menyucikan tu maknanya daripada menghilangkan daripada benda-benda uh, yang yang disebut tadi. dengki, uh -huh. hasad dan sebagainya dan bagi mereka yang tak dapat menyucikan, maka antara golongan yang yang rugi. Jadi maknanya Memang ada saranan daripada Allah Subhanahu dalam surah Al-Sham ini bahawa mm -hmm. bagi mereka yang dapat menyucikan, Sebab benda jiwa kotor dan jiwa itu merupakan satu fitrah sebenarnya. Memang oh. ada. Dan kita kita kalau kita dapat menyucikan itu satu satu uh, kemenangan bagi kita lah. Okey. Dan uh, Imam Al-Ghazali ada menyebut taskeaton nafs ini uh, sebenarnya uh, penyucian itu perlu mujahadah sebenarnya. Mm -hmm. Dia tak boleh kita duduk tiba-tiba uh, minta uh, hidayah tak dia perlu mujahadah kita kena yeah. kena kata orang sungguh -sungguh tu sungguh lah, sungguh, -sungguh. Hmm. yang kedua bukan sekadar mujahadah tapi kena riadhah riadhah ni maknanya kena sentiasa wow. sentiasa kita buat tak boleh sekali buat tak syoklah uh, kita tinggal tak boleh dia kena sentiasa buat okey dan imam ghazali sebut lagi bukan itu saja tetapi dia memerlukan masa yang panjang. Hmm. bukan ke dua hari dapat suci tak? Tiba-tiba ya. jadi dia kena istiqamah, ya? konsisten, kan? Uh, jadi maknanya uh, itulah yang uh, Imam Ghazali sebut cara menyucikan, eh. Kalau kita rujuk pada ayat ini. Okey? Ah, uh -huh. uh, macam mana pelajar yang berada di di apa, mids uh -huh. uh, ada ada nak tanya kan Boleh cerita sikit pasal ayat yang ustaz bacakan tadi? Uh, apakah intipati ayat tersebut? Boleh tak kita tanya mereka? Boleh, boleh, boleh. Uh, uh, siapa yang nak cuba? Siapa nak cuba? Boleh uh, Balkis Ada? Balkis ke? Ainul ke? Okey, silakan. Uh, kita nak tahu apakah intipati yang terdapat dalam ayat yang Ustaz bahasakan tadi. Kalau tak ada, kita sebut nama lah senang. <laughs> Jadi mudah untuk uh, di fokuskan. Okey. Uh, Ainul boleh? Ainul. Ainul boleh dengar tak? Apa... Boleh dengar? cuba buka uh, mikrofon, mikrofon mm -hmm. tu. Cuba buka mikrofon. Mikrofon tak on tu. Uh, ah. okay, on mikrofon? Hmm. Okay. Saya rasa berdasarkan ayat ni, mm -hmm. uh, kita dapat uh, menyucikan jiwa kita dengan uh, macam Ustaz kata tadi lah, kita kena melakukan perkara-perkara yang diperintah oleh Allah dengan istiqomah iaitu berterusan melakukan perbuatan itu. Okey, bagus sangat jawapan yeah. Ustaz. Tahniah, hmm, tahniah. I know ya. Eh. Bagus, menghayati. Okay. Uh, kita boleh teruskan Ustaz ya. Boleh, Andy silakan. Okey. Kemudian ah uh, ini jenis penyakit hati antaranya lah ya banyak sebenarnya kalau kita cerai ini tak cukup sekali ni Aiman ya. Betul. Uh, maknanya kita ambil yang empat ni yang yang ni lah. Pertama nifaq tapi kan tunanya uh, dalam kita punya persoalan ya uh, nifak ni uh, ada ke ataupun munafik ada ke dalam jiwa kita mm -hmm. ha, kan mungkin ada timbul persoalan kan okey mm -hmm. uh, jadi uh, boleh tanya pelajar kod uh, sarah okey uh, boleh tak kot sarah ada idea contoh uh, sifat munafik apa ah, tahu tak contoh sifat ha, contoh, munafik contoh contoh antaranya tahu tak apa dia contohnya ha. sarah dengar boleh dengar Okey, silakan. Ada, ada. Ah, okey. Um... Okey, ada tak murid-murid yang nak bantu? Ha, ah, ada. Ada tak yang nak bantu? Silakan. Ah, uh, saya boleh. Okey, okay, ah, okay tahniah. Ah, bagus. Okey, silakan. Okay, silakan. Oh, Apakah ciri-ciri orang munafik? Ciri-ciri munafik tu, macam contohnya adalah um, dekat luar Aha. Uh -huh. kita ber tutup macam bertudung labuh oh, okay. pakai jubah tapi dalam hati dia penuh dengan hasad dengki oh. penuh dengan betul dengan mm -mm. Ha. Maknanya dia menipu lah Ustaz Ini maknanya hmm. ya Dia dari segi uh, orang kata praktikalnya Tapi kalau kita boleh katakan -kata, dia menipu lah oh, ha. Dia menipu Dia berlakon lah okay, okay. Menipu lah maknanya depan orang dia baik depan mm -hmm. sebenarnya dia tidak begitu mm -hmm. itu, okay, tania, tu, eh? okay lah ah itu contoh tu tahniah abos. bagus nah? ah masuklah tu okey uh, nifak ...Asad dengki okey ini antara sifat-sifat penyakit hatinya bergantung selain Allah ni contoh contoh start bagi contoh ya yeah. okay. uh, mungkin nanti start bertanya yang lain pula bergantung selain Allah ni bagi seorang pelajar uh, dia boleh beginilah... dia belajar kemudian dia berjaya mm -hmm. kemudian uh, dia kata itu adalah usahanya. Oh. Semata-mata. Eh, tak boleh. Bukan jazah, kerana ya? izin Allah Ta'ala. Ha, itu yang boleh dikatakan bergantung selain daripada Allah. Okay. Itu maknanya dikatakan penyakit hati itu. Penyakit hati. Sepatutnya bila dia belajar, Allah Ta'ala beri uh, beli rezeki, dia rezeki ke kecemerlangan. Sepatutnya dia kena kata ini adalah hasil ataupun izin Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Hmm. Kan? Allah ha, yang beri dia, ya, Allah yang berikan. Okay? Sebab usaha itu Eh, sebab musabak sebenarnya tapi kalau Allah Ta'ala nak berikan benda hmm. kecemerlangan hmm. tu, memang Allah Ta'ala boleh ha, jadi sebab itu bila apa yang berlaku pada kita kita kena katakan itu adalah dengan izin Allah Ta'ala hmm. ha, baik begitu. Ustaz bila ditanyakan jenis penyakit hati ini kita bolehlah sebut empat perkara ini saya ya boleh antaranya lah sebenarnya banyak oh, lagi aman. Okay. banyak baik lagi Ustaz. lah ha, kan? jadi sebelum kita nak sambung untuk slide yang berikutnya ha, jangan ke mana-mana murid-murid kita kembali selepas ini Ila Najah SPM Ishrin Wahid Mahishrin Kembali selepas ini Pada pendapat saya, pentingnya Tasik itu nafs dalam kehidupan kita ialah Ia dapat melahirkan individu yang akan Sering menginsafi tentang kesalahan diri mereka Dan ini, ini kita tersebut akan Terus berusaha untuk menjadi insan-insan yang bertakwa Seperti menghadirkan diri dalam Majlis-majlis ilmu, -ilmu, ilmu Ataupun menafakan amalan sunat dalam Kehidupan seharian mereka Jadi dengan tasik itu nafs ini Ia akan dapat melahirkan masyarakat yang Uh, suci hatinya daripada sifat-sifat uh, sifat -sifat, uh, perkara-perkara masmumah sepertinya seperti hasad dengki dan juga nifak Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali dalam Road to Success SPM 2021. Hari ini kita dalam subjek pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah. Ha, tadi kita dah dengar dah murid-murid kita membaca Al-Quran dan bagaimana mereka mengeluarkan sisi penting uh, dalam uh, ayat yang Ustaz berikan sebentar tadi. Baik Ustaz, lepas ni kita nak dengar lagi kot. Haa, ya, ya, kot ya. mereka nak baca lagi ha, ke? Dia teruja tu nak jawab tu. <laughs> Okey, baik Ustaz boleh kita teruskan okay. lagi? Okey, uh, terima kasih uh, Aiman dan uh, para pelajar yang di luar sana. Terusnya Ustaz akan uh, terangkan cara merawat penyakit hati tadi. Mhm. Mm okey sebab bila kita ada penyakit kita nak rawat. Kan supaya tidak menjadi barah ataupun kanser uh, yang boleh uh, menyebabkan nyawa dan sebagainya. Mm -hmm. Okey. Jadi uh, cara merawat uh, antara yang paling simple, paling mudah ialah pertama muhasabah. Mm -hmm. Muhasabah ya. Okey Bidat, uh, tahu tak apa makna muhasabah? Boleh jawab tak apa makna muhasabah? Sabar diri ni macam dia perbuatan menilai diri untuk memperbaiki diri sendiri. Ya, yeah, bagus. Maknanya kita menilai diri kita sejauh mana. Okey. Uh, amal baik dan amal buruk kita lah. Uh, itu antaranya. Cuma muhasabah ni sebenarnya dia banyak kan, tapi menilai. Kita sentiasa mengira-ngira. Apa kesalahan yang telah kita buat? Ha, uh, cepat itu bahasa Arab kan? Maknanya mengira-ngira lah mm -hmm. <laughs> kesalahan. Banyak sikit hari ini apa yang kutul buat. Uh, itu sangat penting. Kalau tidak, kita tidak akan tahu. Analogi suka saya sebut lah, Iman ya. Kita kalau kita tak tahu penyakit, contoh kita kita tak tahu kita ada kencing manis, kita tak tahu kita ada darah tinggi. Mungkin kita akan tak jaga pemakanan. Hmm betul. Tapi so, bila kita check doktor, kita ada kencing manis, <laughs> maka kita cuba untuk meninggalkan perkara-perkara <laughs> yang boleh memudaratkan. Sama betul. juga kan? Kita rasa kita ada melakukan perkara-perkara dengki, hasad dan sebagainya dan bila kita tahu, kita cuba mengira-ngira benda ni mesti aku tinggalkan dan sebagainya. Hmm. Ha, itu satu hmm. ya. Okey, yang kedua menginsafi. Insaf. Mhm. Pelajar ya para pelajar ya, kita insaf dan kita cuba perbaiki. Ini paling mudah lah, paling simple, basic. Maknanya kalau kita nak berubah mesti ada insaf. Ah, ha, jadi insaf itulah yang boleh menjadi momentum atau kita punya kekuatan. Sebab bila sebut kekuatan ni, uh, fizikal saja tidak mencukupi sebenarnya. Ha, tak, tak semestinya badan yang sadar, Amar ya. Badan yang sadar. Kita boleh mengangkat selimut Aha. pada waktu pagi. Oh, berat tu, Sat. Yang dingin tu tak? Ah, ha, Selimut tu berapa berapa sangat dia punya berat dia kan? Tapi waktu pagi dia tiba-tiba jadi berat. Ya, itu maknanya, uh, itu ada kataan kekuatan tu kita Betul. mengisafi. Ha, kan memudah kekuatan itu ada pada diri kita. Mm -hmm. Kemudian, taubat dan istighfar. Ha, taubat dan istighfar. Okey? Jadi dua benda tu kita cuba gandingkan antara taubat dan juga istighfar. Dan kalau orang yang ingin ingin kembali kepada kebaikan, benda ini tentu antara dia punya checklist dia mesti ada. Orang nak berubah dia tak bertaubat apa barang kan? Betul. Ha, itu maksud dia bahasa zaman sekarang kan apa barang kan? <laughs> apa barang? Ha, okay. <laughs> itu itu dia punya itu dan istighfar. Okay. Ah, okay. Dan istighfar dan akhirnya ialah antaranya solat. Solat ini yang paling power ni sebenarnya. Solat ini yang paling power untuk merawat. Mungkin yang lain tu kita rasa tak tak uh, pengalaman sayalah. Ah, uh, saya berhadapan dengan murid-murid, uh, pelajar yang tidak tinggal solat dalam jiwanya ada satu kekuatan untuk berubah. Ada satu kekuatan untuk mendengar kata ayah, kata ibu, kata guru. Maksudnya siapa yang jaga solat ni ya, dia ya. terpelihara. Sebab Zat. itu janji Allah Ta'ala. Hmm. Bahawa orang yang solat, dia akan mencegah daripada kemungkaran. Hmm. Ha, itu yang saya sebut. Maksudnya solat ni maknanya paling power. Oh, ha, paling, paling mujarab. power. mujarab. Okay. Dia... Dia solat saja insya-Allah boleh dikatakan boleh settle lah masalah. Kalau dia budak nakal Ustaz tapi dia jaga solat, itu mungkin ada beberapa perkara yang kita kena ha, kena check baliklah. Maknanya ha. dia dia akan walaupun dia nakal dan dia solat, dia ...akan kembalilah semua yeah, dia, Ustaz kan? Ya, mungkin mm -mm. di solat akhir waktu. Mm. Dia ada di punya... Yeah, <laughs> ...merotip Ustaz. dia lah. Ada ha. Dia ada di punya tingkatan-tingkatan. Tapi macam Ustaz caat. sebut tadi... Uh, ...walaupun dia nakal... tetapi dia jaga solat. Yeah. Dan akhirnya dia ada... Uh, ...peluang ha. dan ruang Sebab untuk dia berubah. Sebab itu saya so, ya? sebut tadi Aiman ya, dan para pelajar... Uh, ...bahawa kalau contoh kita nak berubah... ...kita tak mampu nak mungkin solat... tahajud mm -hmm. mungkin berzikir sampai... contohlah kan. kan... Mm just kita mula-mula mulakan dengan solat wajib saja itu mm. pun peringkat pertama sangat baik dah okey dah dah okey mm -mm. untuk seterusnya mm -mm. kan contohlah contohnya kita kan kadang-kadang uh, bila kita contoh eh uh, buat satu kerja lah, eh, aiman ya eh, mula-mula kita rasa macam tak sok je kan mm. mana, macam mana macam mana kan banyak pemikiran yeah. ataupun persoalan tapi bila kita dah kerja kita rasa oh not bad nice mm -hmm. kan uh, sama juga mungkin kita payah mula-mula sebab dia satu benda yang payah. Mm -hmm. Tapi bila sekali kita buat, dua kali insya-Allah. Dah tak susah dah. Allah Taala beri kekuatan. Hmm, baik. Okay? okay, Jadi saya, uh, yang ini cara merawatnya lah. Yang okay? ni uh, untuk uh, soalan untuk uh, kertas satu, ustaz. Ya. Yeah. Ah, okay, kita boleh terus lagi untuk bab seterusnya. Okey, eh uh, peralat-peralat sedia ya untuk seterusnya. Okey. Okay. Dan uh, ini yang tadilah, lebih kurang jam tadilah amalan-amalan okay. maknanya yang yang boleh kita buat. Okey, kita boleh yang boleh kita buat uh -huh. untuk memastikan uh, yang disebut oleh Imam Ghazali tadi. Okey. Uh -huh. Satu benda kena mujahadah, kena berterusan dan satu benda yang lama, panjang. Okay. Jangan fedaplah up lah maknanya. Uh -huh. Okey. Antaranya ialah menghadiri majlis ilmu. Sebab ilmu itu asas. Mm -hmm. Kita tak nak uh, tak ada ilmu. Jadi kita ada ilmu asas, itu kekuatan. Okay. Kemudian, kita melakukan amal wajib, kita tambah dengan yang kedua, amalan sunat. Sunnah. Boleh contoh tak pelajar di sini, contoh amalan sunat? Mm -hmm. Siapa? Alia ke? Boleh bagi tak contoh amalan sunat? Kalau wajib itu mungkin solat lima waktu. Kalau kalau sunat tu macam mana pula? Aha. Uh, kita boleh buat uh, salat-salat solat-solat sunat. Mm ya, -hmm. yeah, betul. Okey. Isnin, hari Khamis. Oh, Okey, puasa. Bagus. Ha, oh, cantik. lah. Nice, ya. ah, ada, ada, buat tak, Alia? Ada buat tak? Uh, uh, ada buat, ya? Ha, dia tak nak cerita, Ustaz. Oh, nak cerita, ha, riak, riak, <laughs> tak nak cerita, nanti bangga lagi. <laughs> ha, riak, riak. Itu pun lagi Tak nak cerita. Betul, betul, betul. betul, betul. Okey, okay, Okay. okay. Ya? Uh, menjaga amalan wajib. Ini hmm. ha, asas tu kita jaga. Mm -hmm. Kalau kita Ramadan kan contohnya akan datang ni uh -huh. maknanya kita jaga wajib tu ah. ah wajib puasa wajib kalau kita tak boleh Isnin Khamis wajib tu kita jaga kena tu. jaga ha. uh -huh. jaga tu maknanya kalau boleh sebaik mungkin masuk menjaga tu sebaik mungkin dan selawat uh -huh. maknanya istighfar ni ...kita selalu basahi lidah kita dengan istighfar... ...itu hmm. adalah kata-kata semangat. Kita hmm. sebut selalu-selalu sebut selalu menjadi kekuatan. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Itu menjadi satu macam recall balik. Ah, okay. Kalau uh, kita nasyidkan istighfar uh, itu boleh tak? Tak saya? apa, tak masalah. Boleh juga eh? ha, Boleh. Yang penting kita selalu ungkapkan dengan kata-kata yang baik. Oh, Dibasahi okay. dengan lisan yang uh, dengan uh, apa tu ...lapar-lapas uh, yang baik. Oh, okay. Okay. Di samping selawat. Sebab selawat ni benda yang simple kan ya? mm -hmm. tapi uh, fadilatnya sangat besar okey okay. yang mana akhirnya nanti mudah-mudahan dengan selawat yang kita buat itu kita mendapat syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin ala okay, okay, salam salam kita. dengan kekuatan Allah boleh, okay. kita, terus lagi, boleh, boleh. Mm -hmm. kita teruskan boleh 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 itu okey jadi alhamdulillah kita telah selesai dari segi uh, apa yang ada pada tasqiyatun nafs itu dari mm -hmm. mula ta'rif sampai dalil dan juga amalan uh, amalan secara mm -hmm. menyuci, menyucikan jadi sekarang kita cuba aplikasikan ya para pelajar dengan bentuk format SPM 2021. Mm. Jadi kalau boleh bersedialah dah panjang lebar dengan tadi kan. Ah mm -hmm. uh, okey. Jadi cuba kita tes ataupun kita uji uh, minda para pelajar ini uh, juga sama pelajar yang di luar sana mm -hmm. uh, boleh tak memahami ataupun uh, dapat benar-benar uh, ee uh, orang tu uh, input daripada ha, ya, pembelajaran ya apa ini. yang kita belajar mm -hmm. tadi okey bersedia ah ya? okay. saya so, dah bersedia ustaz okey uh, iman tak bersedia alhamdulillah okey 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 para pelajar uh, ustaz ingat uh, ustaz nak tanya kepada Alia ha uh, soalan pertama Alia Boleh baca dan cuba jawab apa jawapannya Alia Ini ya, saya ah uh, okey uh, untuk jawapan pertama uh, adalah cuba baca soalan Alia Soalan okay, kita, kita paparkan lalu, di skrin. Okey. Ah, Okey. Silakan. Ah, soalan yang pertama ialah memohon keampunan dosa dan berlindung daripada kejahatan. Apa istilah yang sesuai itu? Beristif. Alhamdulillah, istighfar. Oh, Betul, okay. Iman. Ya? okay. Jawapannya istighfar Aa, betul mm -hmm. Okay, jadi untuk uh, format baru okay, soalan pertama dan kedua biasa dia tanya istilah oh, okay. sebab itu di awal uh, ustaz dah sebut bahawa bila kita ulang kaji mm -hmm. fokuslah kepada istilah-istilah yang ada oh, okey tapi maknanya bukan semua tajuk tu ada istilah kadang-kadang mm. tak ada juga tapi maknanya itu antara perkara yang perlu pelajar ingat mm. Okay. Aa, ya soalan kedua Husna oh. cuba Husna uh, jawab soalan kedua Okey, yang kedua. Ustaz boleh rapat sikit, Ustaz? Okey. Okay. Kedua Husna, silakan. Soalan yang tak nampak. Soalan, Soalan tak nampak, nampak, ya. kita paparkan di skrin. Okey. Ah silakan yang kedua. Usaha manusia untuk menucikan jiwa sehingga mempunyai sifat terpuji pada dirinya. Mhm. Mm uh, Apa? Lawan dia? Menginsafi diri. Menginsafi, menginsafi diri. Menginsafi diri. Kurang tepat. Ha okey ha, nak nak betul lah tu nak betul lah ha, kurang tepat dia kurang tepat ha, dia sama maknanya benda itu termasuk dalam termasuk. Uh, rangkaian di punya rangkuman itu ha, ha. tapi ada istilah lain yang lagi besar lagi yang lagi besar ha. okey uh, kita nak cuba uh, seorang lagi yang boleh bantu boleh bantu uh, siapa okey okay. Ha. okey uh, Alia Alia lagi cuba Alia uh. Uh, jawapan saya tazkiyatun nafs. Okey betul. Ah. Maksudnya mengisafi diri tu betul Aiman cuma Aha. dia dia punya payung. Ah oh, okay. ha, jangan cakap abang tak payung. <laughs> <laughs> Maknanya itu payung daripada tazkiyatun nafs tadi. Ah uh, okay. dia di bawah, di bawah tazkiyatun nafs. Hmm. Mana antara konsep tazkiyatun nafs tadi adalah mengisafi diri? Oh okay. usa. yang ini usaha mengisafi diri tadilah. Oh. Ha, Tapi rangkumannya disebut sebagai tazkiyatun nafs ah. tajuk utama kita pada pagi okay, Tania Husna. Okay, Tania. Apa, apa Alia. Husna Dua -dua. Okey, Tania. Okey, okay. bersedia untuk soalan seterusnya? Bersedia, Ustaz. Okey. <laughs> Okey, ini tas kita nak tadi. Ya. Okey, ini soalan. Nah, ini senang. Ah ha, ini padankan. Okey, soalan 3 okay. tiga dan empat. Isi tempat kosong dengan jawapan yang betul. Di sini hmm. Ustaz dah bagi jawapan. Lima pilihan, tapi dikendaki ialah empat saja. Mm -hmm. Jawapan dah ada dah? Ah ha, jawapan dah ada, cuma hmm. cuba pilih saja. Siapa boleh, boleh Boleh tengok, boleh nampak soalan ya? Boleh? Okey, cuba... Uh, Ainul. Ainul. Bersedia Ainul, soalan nombor tiga. Kita paparkan di skrin. Okay, Soalannya. Apa, apa jawapan dia? Ada dua tempat kosong di situ. Bacakan soalan um, terlebih dahulu. Ustaz, Ustaz, boleh tak tolong bacakan? Sebab saya tak berapa nak nampak penuh. Okey. Okay. Aiman bacakan ke saya bacakan? Aa, uh, nifak adalah uh, menzahirkan tempat kosong... ...pada luaran tetapi menyembunyikan tempat kosong dalam hati. Apakah okay. perkataan yang boleh kita letak dekat tempat kosong tu? Saya Aha. rasa uh, jawapannya uh, yang pertama uh, menzahirkan keimanan pada luaran Cantik. ...tetapi menyembunyikan kekufuran dalam hati. Fuh, baguslah okay, jawapan dia. Nah, betul ke Ustaz jawapannya? Ke keimanan. Ye yeah, dapat uh, okay, satu markah. Betul. Tahniah. okey. <laughs> okay. Yang ke seterusnya kekufuran. Okey, oh. kekufuran. Okey, hilang. Ah, ini okay, kekufuran. Ini Ustaz tak bagi jawapan ya kata ah, Tak jawapan. Dia memang dia oh. dicari lah mana tak <laughs> Bagus tahu. Baguslah kan. Lah, dorang ni. Ah. Kan? Jadi uh, rasanya agak-agak soalan ini uh, boleh membantu kita hmm. memahami. Okey. Uh, bagaimana kita, kita nak menjawab nanti? Berapa markah ni, Ustaz? Ini uh, satu markah. Itu oh. yang dikatakan Dr. Tumus tadi. Eh, Maksudnya satu soalan, satu markah. Di tempat kutum. Dia ada variasi lah bentuk dia. Tetapi hmm. Uh, yang ini dia disediakan jawapan. Yang tadi itu ditanya istilah. Istilah saja. Yang ini potongan-potongan yang berkaitan dalam buku teks. Lah, Baik. Yang berkaitan. Seterusnya, Ustaz. Uh, soalan nombor empat bersedia. Uh -huh. uh, siapa lah? Uh, Ainul. Ay, Ainul dah tadi ini. Siapa? Uh, Sarah. Sarah, cuba jawab soalan nombor empat. Boleh boleh, baca dalam skrin? Uh ha -huh. -ha, kita boleh, paparkan. Okey. Okey, silakan. Istifah. Okay. Istifah bermaksud memohon keampunan Mm -hmm. Atau memohon penghapusan dosa, okay. di, uh, menghilangkan kesannya dan berlindung daripada kejahatan. Okey. Ah, oh, uy baguslah. Alhamdulillah. Betul ke tu ha, sat? Betul jawapannya. Keampunan atau memohon penghapusan dosa, menghilangkan kesannya dan uh, yang ini berlindung. Ini saja ustaz tak tulis ah. Ha. Uh, jawapannya berlindung. Kita hmm. boleh tulis ke sini sebab nak nak test uh, hebat tak dia punya screen TV ni kan. Betul. Okay. Oh, hebat nak <laughs> ha, Berlindung. Okey. Tapi tulisan ustaz tak berapa ni lah tapi maknanya <laughs> bolehlah eh. Bolehlah Aa, tu ustaz ya. Melindung. Ah tahniah eh ya. jawapan okay. betul Sarah. Semua betul tahniah Ah okay. ini satu contoh eh. Ada satu contoh <laughs> bentuk. Dia ada dua tiga contoh Aiman uh, dan juga pelajar yang di luar sana. Kita boleh teruskan uh, contoh yang seterusnya. Okey. Ah ini pula ialah contoh yang seterusnya ialah berkaitan dengan jadual. Isi mm -hmm. jadual. Ah cara merawat penyakit hati. Okey. Yang ini uh, respon terbuka. Or kita ada buku. banyak. Kalau kita nak uh, isi jawapan berlainan dalam buku, tapi relevan, betul. Ah. Tapi kalau kita nak ikut dalam buku pun, itu sangat dialu-alukan. Jadi, rasanya yang ini kita terus bagi jawapanlah. Maknanya... Uh, kita nak uh, jimat masa sikit kita teruskan jadi yang kelima ini kalau cara marawat hati okey yang kelima Dia kata muhasabah tadi muhasabah ah uh, ye yeah, pelajar ya muhasabah yang keenam agak-agak apa yang kita belajar tadi dua belajar dua benda yang kita sebut tadi boleh ingat uh, Widat boleh sebut tak Aha, apa um, tu Sabah diri okay. Mengisapi diri taubat dan istighfar, berdoa dan solat. Okey, cuba kita tengok ada banyak tak jawapan. Banyak terus bagi jawapan banyak tu. <laughs> ha. ada tak okay. jawapannya? Okay. Ah, ada, taubat dan istighfar dan Aha. satu lagi ah, okey ada. Berdoa. Okey. Oh, ini berdoa. kita nak bagi pembangkang ni banyak jawapan dia bagi sangat. Ini jawapan <laughs> tadi ada yang video uh, <laughs> sebut memang ada. Jadi bagus alhamdulillah. Jadi muhasabah, eh? taubat dan istighfar serta berdoa. Okey, Tania, okay. Husna ini ha. untuk bahagian A para pelajar. Eh. Para pelajar, uh, Sarah dan sebagainya. Ini untuk bahagian A. Kita ada bahagian B. Oh, ada ha, bahagian B. Agak mencabar. Lagi mencabar. Ha, agak mencabar. Sebab bahagian B ada kebat. Okey, okay, set. Bahagian B ada kebat. Uh -huh. Cuma... Uh, kita boleh tengoklah bentuk-bentuk soalan. Okey, ini bahagian B. Uh, dia dia berbentuk uh, soalan uh, pelbagai aras lah. Uh, tapi yang kat sini tak ada contoh jawapan. Just kita kena Uh, isikan pengertian ini yang disebut respon tertutup tadi. Oh, iman. kena hafal Maknanya kan? jawapan mesti ikut buku. Oh, kena ikut buku. Ya. Yeah. Tapi kalau ada nanti yang lain kita, kita boleh katakan itu terbuka, mm -mm. tapi ini tertutup. Jawapan mm -mm. mesti ikut buku sebab ditakrif dia tidak dia tidak boleh kita reka-reka tapi mesti menepati apa yang seperti dalam buku buku teks. Ah, ha, okay. Jadi jawapannya kalau pengertian teks ke nafs itu apa? Jadi kita boleh katakan Uh, jawapannya ini contoh jawapan ya yang tadilah usaha okey usaha untuk menyucikan jiwa sehingga mempunyai sifat terpuji pada dirinya okey di dunia dan di akhirat untuk mendapatkan keredaan Allah oh. ha, itu di antara sama yang tadilah yang sama ini, macam dalam buku maknanya pelajar kena hafazlah okey oh, okay. kalau kata buat sendiri mungkin lain-lain jawapan kan hmm, jadi betul? macam payahlah jadi kalau boleh pelajar kena hafaz sebab itu Tips Ustaz ialah uh, bila fokus kena tandakan ini uh, pengertian kena tandakan uh, ini perkara yang akan ditanya dalam peperiksaan. Okey Ustaz. Okay. Hmm, boleh kita teruskan okay. lagi Ustaz. Seterusnya. Mm -hmm. Ah ini. Yang ini saya boleh tanya pelajar. Mhm. Mm Okey. Ah, Agak-agak kita nak tanya siapa uh, Aiman ya pelajar kita sekarang uh, ni. Kita saya nak jumpa kepada itu. Sarah lah. Okey Sarah. Mm -hmm. nampak macam tak cerdik ah, ya Ustaz. Spek ah. dia besar. Okey. <laughs> Ah uh, ustaz bacakan Sarah ya. Okey nyatakan satu daripada penyakit hati. Satu tadi kan penyakit hati yang kita hmm. yang susah dan cara mengubati menurut pandangan Islam. Bagaimana oh. cara mengubati? Ada dua benda lah ustaz. Ha. Mula nak tahu penyakit hati yeah. lepas tu cara penawarnya, cara yeah. ubatnya. Okey silakan. Okey cuba cuba jawab Sarah. Ehm um, satu dari, apa tu satu penyakit hati ialah hasad dengki. Okey. Mm -hmm dan cara nak mengobatinya ialah uh, muhasabah diri dengan tidak menilai diri untuk memperbaiki diri sendiri. Wui, okay. okay. dahsyatlah Dasyat jawapan Ustaz. Alhamdulillah. Oh, tepat, mantap. Okay. Wah, mantap Ha, betul. Uh, tapi itu satu contoh jawapan. Contoh uh, jawapan. Jaw jawapan yang yang saya buat tu a uh, dia samalah tapi dia agak lain sikit uh -huh. iaitu sama juga asal dengki dan iri hati cuma okay. Uh, istighfar dan melakukan amalan sunat. Ah uh, maknanya itu banyak caralah. Yang penting ikut Islam. Makna istighfar banyak-banyak Kita boleh bagi ini. berapa set kepada Sarah? Uh, kita Fulmak, boleh eh? bagi dua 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 markah. Oih kalau markah saya dua set. Sebab <laughs> jawapan dia power tadi. Ya betul. Dia jawapannya uh, cukup eh, cakup dan mencakupi apa yang yang ada dalam dalam pembelajaran oh, kita pada okay, pagi Okey kita okay. boleh terus lagi ustaz? Dan uh, soalan yang terakhir mm -hmm. ialah kebat Uh -huh. ah kebat ya. dia bercerita ah, soalan kebat ah soalan uh, pelajar beranggapan saya, bahawa kebat ni payah tapi bagi saya uh, guru PQS, dia mudah uh -uh. mudah sebab apa sebab dia pemikiran di luar kotak uh -uh. yang relevan apa yang kita belajar uh, kita cuba tengok daripada kacamata lain pula di luar sana dan bagaimana kita mengatasi Ya yeah. Ha, jadi contohnya soalan dia ada pernyataan dikatakan cemburu hasad dengki dan hasad dan dengki menghilangkan ketenangan mm -hmm. betul kan iman ya kalau betul. kita hasad dengki memang kita tak boleh Oi, nak tidur tak tenang ustaz apa yang ha. kawan kita dapat tu kalau boleh hilang pergi ha. toilet nampak muka dia ya, betul. pergi kat jalan okay. raya tengok signboard, tengok nampak muka <laughs> dia lagi tak ada ketenangan serabut Okay. <laughs> kerana itu kita sendiri kita sendirilah yang meracuni jiwa sendiri. Oh. Ha, kita jadi terseksa. Mm -hmm. Okey, persoalannya kemukakan solusi. Oh, solusi. Ha. Oh, kena fikirlah Ustaz. Ha, itu maknanya mm -hmm. ini penyakit hati ni. Okey, kita cuba macam mana cara kita uh, solusi untuk membuang sifat asat dengki daripada diri seorang muslim. Ha, ah, kita cuba yang pertama Ustaz boleh. Okey, boleh kita minta pandangan Alia. Mhm. Mm Ustaz nak jawapan saja, huraian tu nanti. Cuma dalam kebat tu, uh -huh. dia ada rubrik Oh. Dia ada enam rubrik. Oh, okay. Sebab itu dia enam markah. Bermula dengan isi. Pelajar-pelajar yang di sini ya, boleh sebut. Tengok ya. Ada isi. Kemudian ada huraian. Kemudian ada huraian lengkap. Okay. Kemudian ada dalil. Huraian dalil. Dan rumusan. Oh. Aa, dia mesti ada enam rubrik ni untuk enam markah. Sekiranya Jadi, pelajar mm -mm. Dia hanya dapat menjawab isi saja maka dia layak satu markah. Oh, setiap satu tu satu yeah, markah. Ya, enam markah. Hmm, mm okey kita tak. cuba Ustaz. Boleh, boleh. Hmm. Mm ah, Ali boleh. Okey, soalan pertama. Apa solusi? Tahu solusi? Jalan penyelesaian ataupun bahasa buku teks tadi? Cara merawat. Aha. Solusi, solusi Ay. dia Aa. macam mana eh? Macam mana jalan penyelesaian? Boleh, boleh, boleh okay, Ali. Kita cuba, kita cuba sama-sama. Ah, ataupun yang lain boleh bantu? Haah. Um, untuk isi okay. uh, bagi yang itu lah, uh, alia rasa benda pertama yang kita kena buat adalah bersyukur bersyukur dengan kurniaan Allah yang telah berikan kepada kita dan hmm. kalau boleh uh, apa orang kata isi pun banyak-banyak untuk hmm. membangun rasa betul? boleh betul ini. jawapan hmm. mari Banya. kita bersyukur ha -ha. apa K yang kita ada lah yeah, kan? sebab itu boleh asal asal ya, betul. Ha, sebab bila kempat ini dia respon terbuka apa-apa jawapan yang relevan diterima. Aha. Cuma kena relevan. Yalah ustaz. Ha okey. Jadi terima kasih Alia daripada kadang-kadang hasad dengki ustaz. Yeah. Sebab Alia dia tengok Sarah spek lagi besar, dia buat <laughs> lagi besar <say>. ustaz. <laughs> ya yeah, betul. Ha, okay. kita kena bersyukur dengan apa yang kita ada. Kita kena bersyukur <laughs> dengan apa yang ada. Okay. Okay. Cuma dari say. segi teknik menjawab, uh, kita kena ada kaitan antara isi huraian huraian lengkap tu saling berkait okay. ada connection ha, ada connection ha, ada pertalian jadi oleh sebab itu uh, kita boleh katakan contoh ini contoh yang ustaz buat okay? sentiasa beristighfar dan melakukan amalan sunat mm -hmm. ha ataupun yang tadi sentiasa mensyukuri nikmat Allah taala boleh oh, oh. tak jadi masalah hmm. Okay, dan huraian dia huraian ni kalau pada pandangan saya boleh letak apa-apa tapi anda boleh tulis kabus Hmm. kabus tu maknanya k kerana a agar b bagi u untuk s supaya. Ah ha, jadi nanti dari segi praktikalnya dia begini. Ah ha, kita tak sini kerana. Kerana. Ah ha, kerana apa dia? Oh, Okey. Maknanya kita letak tu maka secara automatik kita tahu jawapannya. Hmm. Okey contoh yang tadi uh, Alia jawab Syukur. bersyukur. kepada Allah. Kerana apa? Uh -huh. Kerana nekmat itu datang... Daripada dari... Allah. Ha. Nampak? Uh -huh. Dia punya itu mudah. Ada kaitan. Ada kaitan. Ya. Membantu sangat yeah. kerana... Ustaz. Jadi, guna... Seperti itu, Ustaz Merahkan di sini... Maknanya nak cerita bahawa... Itulah pe penyambung. Guna kabus. Kabus. Hmm, kabus. Kabus. Okey, Ustaz. Urayan lengkap ni Kita nak urayan macam mana, Ustaz? Okey. Urayan hmm, lengkap hmm. seterusnya. Ini contoh ya yang uh. tadi itu... Nanti kita boleh tengok balik jawapan. Okey. Urayan lengkap ini... Kita boleh letak kesan, uh -huh. boleh letak akibat, uh -huh. boleh letak kelebihan uh -huh. dan sebagainya lah. Tapi oh. paling mudah kita letak kesan. Dan dalil, set Contoh dalil yang kita okay. boleh letak? Contoh dalil ni Al-Quran atau Hadis. Uh -huh. Aa, dan okay. huraian dalil okay, tu? Contohnya kan, kesannya dapat memberi kekuatan untuk meninggalkan perkara mazmumah. Okey dalil dia firman Allah Taala oh Ta firman Allah Subhanahu Taala okey dia dalil ni boleh hadis nabi hadis. atau firman Allah Taala ha, tapi dan kita kena jelaskan dalil tu Ustaz dalam kaitan. huraian tu ya huraian oh. dalil ni maknanya maksud dia mm -hmm. ha. dan akhir sekali dan akhir sekali untuk rumusan ialah uh, dalam bentuk aplikasi Aha. ataupun peneguhan oh kita hendaklah dan ada kabus kat sini supaya Uh, landing tu cun. Uh, orang zaman hmm. sekarang di cun cantik kalau tak tergantung ayat tu. Okey ustaz. Jadi maknanya kalau macam ni kita boleh dapat enam markah. Ya, yeah, enam markah. Okey, mungkin sedikit kata-kata uh. uh, akhir daripada ustaz untuk nak bagi nasihat kepada murid-murid kita ni supaya semangat jawab exam ni ustaz. Okey. Pertama PQS ni mudah. Mhm. Mm Okey, mudah macam mana? Bila kita Uh, mempelajari PQS maknanya uh, bab uh, ilmu dan amal mm -hmm. tu perkara kedua nantilah cuma kita nak pengiktirafan tadi kita kena menguasai bentuk-bentuk soalan yang trending bentuk-bentuk mm -hmm. ataupun format soalan yang mesti ditanya contoh macam tadi takrif mesti ditanya Aha. itulah kita fokus Aha. kan jangan lagi tempat ah, lain <laughs> kalau maknanya kalau uh, kita jumpa takrif, kita tak fokus itu maknanya <laughs> ha, kita mengundang masalah. Betul. Sebab itu yang akan ditanya. Ah ha, ingat murid-murid, apa ha. saja yang kita buat ni kita kena fokus atas siapa yang kita lakukan. Mm hmm. Pelajar kena hadam betul-betul mm -hmm. format tadi. Okey, terima kasih ustaz. Ha, okay, Baik, ah ha, tema sambut kita kita sebenarnya kita nak Uh, ...tak lama lagi, Ustaz, kita nak menyambut Hari Guru. Yeah. Uh, dan tema sambutan Hari Guru pada tahun 2021... ...ialah Berguru Demi Ilmu Bina Generasi Baharu. Siapalah kita tanpa guru-guru, kan? Baik. Uh, dan uh, uh, bila kita melihatkan uh, perkara ini, Ustaz, uh, kita perlu... Uh, menghormati guru-guru kita supaya barulah kita dapat berkat juga kan. Ya, betul. Baik. Dan Just kita sekali. nak ucapkan terima kasih kepada uh, Ustaz Ayub. Jom kita ucap terima kasih sikit, letak tangan di dada. Kita ucapkan terima kasih Ustaz. Uh, boleh. <laughs> Okey. Okey. Baik. Terima kasih Ustaz. Dan terima kasih juga kepada murid-murid uh, daripada sekolah ah uh, okay, dari murid-murid uh, uh, daripada SMK Seksyen 18 Shah Alam Selangor dan kita dah berada di akhir rancangan uh, jangan lupa uh, kita bertemu lagi dalam episod yang seterusnya uh, kita jumpa lagi dalam Road to Success SPM 2021. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.